Assalamualaikum dan salam kembali di MG3 Hub. Hari ini Zik nak ajar dan share kepada korang macam mana korang nak bersihkan enjin bay korang tanpa menggunakan air. Jangan lupa subscribe MG3 Hub dan tekan loceng notification kerana subscribe itu gratis guys. Assalamualaikum dan hi guys. MG3 Hub, audio. Kita membuat kolaborasi untuk menjual baju edisi Myvi. Yeah. Okay guys, so baju ini adalah baju kolaborasi antara audio channel dan MG3 Hub. Dan satu lagi guys, baju ni dia ada pelbagai jenis colour eh. Okay, so macam contoh anda boleh tengok dekat skrin ni, ada pelbagai jenis colour. Contoh kereta Myvi anda warna biru, warna merah, putih, silver dan sebagainya lagi lah. Okay, dan harga baju tersebut hanya RM55 sahaja guys. Okay, dan tidak juga dengan itu, kita boleh custom baju dengan letak Myvi korang. Macam Zik letak Myvi Zik dan Auk letak Myvi Auk. Jadi korang boleh custom dengan tambah hanya RM25 saja dan baju tersebut akan jadi harga RM80. Alright guys, dan kelebihan baju ini adalah first kali kalau anda boleh nampak dekat baju ni, dia macam ada design ala-ala carbon fiber ya guys eh. Dan satu lagi, ada tulis MG3 Hub dan Audio. Dan satu lagi guys, baju ini adalah kain microfiber ya guys eh. Kelebihan kain microfiber ini adalah kalau anda berpeluh ke apa kan, dia tak nampak dan kain dia sangat sejuk guys, even anda dekat tengah panas sekalipun. Jadi jangan lengahkan masa anda, korang boleh dapatkan baju kita orang ni di description di bawah dengan menekan link WhatsApp. Yes. Okay, jadi macam tengok ni, Zip punya ni dah kotor. Ini pun biru, nampak kuda. Enjin bay memang dah kotor lah. Korang tengok ni, berabuk. Jadi Zik nak bersihkan enjin bay ni, Zik malas nak pakai. So Zik nak pakai produk yang Zik akan sharekan korang dengan korang lepas ini. Jadi apa korang nak tahu, tengok video ni sampai habis. Okey, bahan yang Zik nak pakaikan adalah ini eh. Ini benda yang paling senang korang boleh cari. Korang boleh cari di DIY, Mr. DIY. Memang akan ada punya benda ni. Walaupun Mr. DIY tu kecil, memang akan ada foam cleaner ni. Jadi korang boleh beli kat situ. Zik akan gunakan foam cleaner ni untuk membersihkan enjin Zik. Zik selalu pakai foam cleaner ni untuk bersihkan juga rim Zik. Ini idea daripada Audio lah. Zik ikut Audio. Foam cleaner ni Zik gunakan di rim. Jadi terima kasih kepada Audio. Tapi kali ni Zik nak try foam cleaner ni di enjin bay. Disebabkan Zik malas nak bersihkan pakai air. Sebab ada orang kata bila sembuh air dekat bateri takut apa-apa jadi kan. Jadi Zik ambil inisiatif ni untuk kongsikan kepada korang apa korang nak bersihkan tanpa menggunakan air. Alright, jadi kita ada kain. Dan ni Zik buat sendirilah. Zik pakai kayu. Kalau korang ada kayu, lepas tu Zik selalu tipkan dengan kain ni supaya korang boleh bersihkan di celah-celah yang korang tak boleh nak capai lah. Alright, jadi jom kita mulakan pembersihan untuk enjin bay Zik. Zik nak mulakan daripada bahagian tepi ni dahululah. Zik tak terus spray semua. Jadi Zik akan spray bahagian tepi ni sahaja. Buat sikit-sikit, lepas tu dah bersih bahagian tengah, lepas tu bahagian sebelah kanan terus lah. Jadi Zik akan buat 1/3, 2/3, 3/3. Jadi kalau korang nak bersihkan, jangan biarkan enjin korang panas lah, sebab foam cleaner ni bila panas dia akan cepat kering. So biar korang punya enjin ni sejuk. Kalau boleh, macam contohnya kereta korang nak guna malam, esok pagi baru buat. Ini recommend daripada Zik lah. Jadi jom kita mulakan pembersihan untuk enjin bay Zik. Alright,
Jadi korang boleh tengok perbezaan dia. Ni zip double silikon lah. Nampak? Memang cantik lah. So korang jangan risau juga sebab dia tak melekit tau. Zip rasa tak ada melekit sebab ada yang basuh dia tembak silikon macam silikon. Silikon tu memang cantik, memang berkilat. Tapi masalah dia adalah nanti bila korang pakai, debu dia akan melekat sebab silikon tu dia macam melekit. Dia cantik tapi dia melekit. Jadi dia akan cantik mula-mula, tapi masalah dia nanti lagi susah nak bersihkan sebab debu semua dah melekit. Jadi pakai foam cleaner ni sebabnya dia tak melekit. Kalau korang tengok ni, ni dah bersinar dah. Zip punya coil ni, tengok yang ni berabuk. Jadi Zip nak sambung bahagian tengah pula. Korang tengok ni bahagian tengah. Dah berkilat lah. Nampak? Sih. Lepas ni Zik nak buat yang sebelah sini. Korang tengok ni macam ni. Zik punya yang biru ni, radiator punya hose dah memang dah babuk sini. Kita akan sambung sini, nanti Zik akan tunjuk result dia lah. Macam ni. Alhamdulillah dah bersinar dah. Cantik. Korang tengok tu. Nampak? Nampak berkilat sampai bawah tu. Yang biru tu pun masih boleh nampak lagi. Kalau tak tadi, radiator hose ni tak nampak dah. Bawah tu pun dah kabur-kabur dah. Jadi korang tengok, memang cantik berkilat dah. Lik ambil masa ni dalam 30 minit macam tu lah untuk bersihkan semua. Memang cantik. Korang boleh tengok lah result sebelum dan juga selepas ni. Okay, jadi itulah perkongsian Zik untuk korang bersihkan enjin bay korang tanpa menggunakan air. Dengan hanya menggunakan produk ini sahaja, yes, foam cleaner ni korang boleh bersihkan, korang boleh bersihkan enjin korang. Dia pun tak melekit, jangan risau guys. Okay, jadi itu sahaja daripada Zik. Semoga ianya bermanfaat kepada korang. Jangan lupa subscribe channel MG3 Hub, like dan share video ini kepada rakan-rakan anda. InsyaAllah semoga kita berjumpa lagi di akan datang. Assalamualaikum. Ciao.